0. Six. Two. Six. Four. Nine. Three. Seven. Five. Eight. Five. Nine. Eight. Four. Nine. Four. Five. Six. Four. Three. Zero. Six. Eight. Eight. Four. Three. Five. Two. Two. Zero. Four. Two. Four. Eight. One. Five. Nine. Four. One.
4. 8. 8. 0. 3. 9. 4. 1. 8. 4. 7. 0. 1. 0. 9. 7. 9. 0. 2. 0. 6. 0. 8. 2. 0. 4. 0. 0. 9. 4. 2. 6. 9. 6. 5. 7. 9. 0.
8, 8, 3, 7. Four. Six. Four. Eight. One. Five. One. One. Six. Five. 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 Nine. Two. Five. Six. Three. Seven. Six. Six. Three. Five. Eight. One. Nine. Six. Nine. Three. One. Three. One. Two. Seven. Nine. Seven.
7. 0. 6. 9. 2. 0. 6. 3. 1. 4. 4. 1. 6. 9. 9. 5. 9. 3. 8. 9. 4. 1. 6. 3. 7. 2. 3. 1. 5. 2. 6. 2. 1. 1. 6. 1. 5. 0.
3. 2. 3. 6. 4. 0. 9. 9. 3. 1. 6. 2. 2. 6. 1. 5. 1. 6. 8. 1. 3. 0. 5. 8. 9. 9. 8. 8. 4. 2. 1. 2. 2. 1. 5. 9. 7. 0.
8. 3. 5. 6. 4. 6. 7. 8. 8. 5. 1. 7. 6. 5. 5. 5. 3. 9. 1. 1. 8. 5. 2. 1. 4. 2. 7. 3. 9. 6. 9. 5. 3. 9. 4. 2. 6. 4. 2.
2. 9. 8. 7. 0. 5. 2. 5. 8. 4. 7. 7. 1. 6. 5. 0. 6. 4. 6. 0. 8. 5. 4. 0. 7. 3. 4. 7. 6. 3. 9. 3. 5. 6. 1. 4. 5. 5. 4.
1. 1. 6. 6. 2. 6. 1. 2. 5. 6. 4. 5. 4. 4. 4. 1. 3. 9. 2. 3. 7. 4. 1. 2. 8. 4. 2. 0. 9. 8. 4. 1. 3. 8. 3. 6. 8. 7. 8.
six. Eight. Five. Seven. Five. Four. Four. Seven. Five. One. Seven. Seven. Four. Four. Zero. Nine. Zero. Seven. Six. Nine. Five. Zero. Five. Six. Two. Five. One. Seven. Zero. Four. Six. One. Six. Two. Nine. Three. Four. Zero. Seven.
0. 1. 5. 3. 7. 5. 8. 3. 3. 5. 1. 0. 2. 4. 9. 1. 6. 4. 0. 6. 2. 5. 0. 4. 9. 8. 1. 5. 1. 6. 8. 6. 9. 3. 0. 2. 2. 8.
3. 0. 6. 9. 3. 4. 4. 8. 4. 5. 3. 6. 4. 5. 2. 2. 0. 9. 1. 5. 3. 2. 0. 5. 5. 2. 8. 9. 4. 0. 5. 5. 8. 0. 7. 5. 9. 6. 6.
4. 1. 6. 0. 4. 3. 6. 9. 6. 4. 8. 2. 7. 7. 7. 5. 8. 0. 8. 5. 6. 3. 2. 3. 0. 4. 2. 8. 9. 8. 8. 4. 0. 8. 9. 0. 8. 7.
2. 6. 2. 4. 1. 3. 1. 9. 9. 7. 7. 2. 9. 3. 5. 1. 0. 3. 1. 3. 7. 4. 5. 6. 0. 5. 0. 9. 2. 3. 4. 7. 4. 6. 0. 0. 6. 8.
1. 0. 2. 3. 2. 7. 7. 3. 0. 4. 1. 0. 5. 3. 7. 0. 6. 1. 3. 3. 4. 8. 6. 6. 0. 2. 4. 9. 7. 6. 9. 8. 7. 6. 4. 3. 2.
5. 8. 5. 4. 0. 1. 2. 4. 0. 6. 3. 4. 0. 6. 0. 0. 8. 0. 9. 6. 0. 3. 8. 5. 7. 2. 0. 1. 1. 0. 1. 4. 8. 9. 7. 8. 8. 3.
8. 9. 8. 7. 3. 9. 0. 8. 1. 6. 0. 7. 1. 4. 5. 1. 3. 3. 4. 7. 3. 6. 2. 7. 3. 9. 7. 9. 8. 1. 6. 2. 1. 6. 7. 3. 7. 5.
3. 9. 1. 8. 7. 5. 3. 6. 2. 3. 4. 8. 6. 9. 5. 2. 6. 0. 5. 7. 4. 3. 3. 5. 1. 5. 5. 7. 9. 6. 5. 0. 3. 4. 4. 4. 7. 0. 4.
2. 4. 4. 0. 3. 4. 4. 6. 8. 0. 6. 7. 4. 3. 8. 9. 5. 0. 6. 3. 1. 7. 3. 0. 2. 4. 2. 0. 6. 2. 1. 2. 7. 1. 9. 8. 4. 7.
8. 8. 8. 7. 1. 4. 9. 5. 1. 5. 7. 3. 6. 4. 8. 4. 7. 6. 1. 4. 7. 1. 2. 7. 5. 4. 5. 9. 0. 5. 8. 3. 4. 0. 3. 0. 0. 8. 8.
5. 5. 9. 3. 8. 9. 4. 9. 6. 6. 4. 2. 8. 3. 9. 9. 2. 9. 5. 1. 3. 3. 6. 2. 4. 3. 5. 4. 6. 1. 4. 9. 6. 7. 6. 0. 7. 0. 4.
9. 0. 3. 9. 1. 2. 3. 9. 8. 3. 2. 1. 2. 3. 1. 1. 8. 0. 7. 5. 2. 9. 7. 2. 8. 0. 7. 4. 8. 1.